Pada suatu hari, apabila Musa sedang menggembalakan kambing biri-biri bapa mertuanya, tiba-tiba baginda melihat sebatang pokok yang terbakar. Musa berasa hairan kerana pokok itu berapi tetapi tidak terbakar. Maka mendekatlah Musa untuk melihat apakah yang berlaku. Baginda mendengar satu suara yang memanggilnya. "Janganlah engkau dekat, Musa, dan tanggalkanlah kasutmu kerana tempatmu berdiri. Allah, Tuhan nenek." Baginda takut akan mati jika melihat Allah. Allah berfirman kepadanya, "Aku telah melihat bagaimana orang Mesir berbuat salah dan menghina umatku. Dan aku telah mendengar suara dan jeritan mereka kerana penderitaan mereka. Dan aku telah mengingati perjanjianku yang telah kuikat dengan Ibrahim untuk memberikan kepada mereka negeri yang telah kujanjikan kepada mereka. Itulah sebabnya aku telah memutuskan untuk menyelamatkan mereka dan membawa mereka keluar dari tanah Mesir, dan membawa mereka ke tanah yang berkelimpahan, tanah perjanjian. Dan sekarang aku akan mengutus engkau kepada Firaun untuk memberitahunya supaya dia melepaskan umatku." Maka berkatalah Musa kepada Allah, "Siapakah aku ini sehingga engkau mengutus aku kepada Firaun?" Allah menjawab, "Aku akan menyertai engkau dan pada hari engkau keluar dari Mesir, engkau akan menyembahku di atas gunung ini." Baginda berkata, "Jika aku pergi kepada umatmu dan memberitahu mereka bahawa Tuhan nenek moyang mereka telah mengutus aku, dan mereka bertanya kepadaku siapakah namanya, nama apakah yang harus aku katakan kepada mereka?" Allah berfirman kepadanya, "Katakan kepada mereka bahawa Tuhan yang bernama Aku telah mengutus aku kepadamu." Maka Musa berkata, "Dan jika mereka tidak mendengarkan aku dan tidak percaya kepadaku, dan jika mereka akan mengatakan bahawa tidak benar bahawa Allah telah menampakkan diri kepadamu, apakah yang harus aku lakukan?" "Apakah yang ada di tanganmu, wahai Musa?" "Sebatang kayu tongkat." Dia berkata, "Lemparkanlah." Serta-merta kayu itu menjadi ular. Dan dia juga berkata kepadanya, "Sekarang, ambil lagi." Musa mengambil ular itu dan serta-merta ia berubah menjadi kayu tongkat semula. Allah berfirman kepadanya, "Lakukan ini supaya mereka percaya bahawa Tuhan nenek moyang mereka telah menampakkan diri kepadamu." Dia juga memberinya satu lagi mukjizat. "Letakkanlah tanganmu di bawah jubahmu di dadamu kemudian keluarkanlah." Musa melakukan apa yang Allah perintahkan kepadanya. Apabila baginda meletakkan tangannya di bawah jubahnya dan mengeluarkannya, tangannya menjadi kusta. Dan apabila baginda meletakkan tangannya kembali dan mengeluarkannya, hilanglah kusta itu dan tangannya menjadi seperti biasa semula. Jika mereka tidak mempercayaimu dengan dua mukjizat ini, maka cedoklah air dari sungai Nil dan tuangkanlah ke tanah, dan air itu akan berubah menjadi darah. Musa berkata kepadanya, "Ya Tuhan, engkau tahu bahawa sepanjang hidupku sukar bagiku untuk menyatakan diriku dengan kata-kata, dan bahawa aku tidak dapat berkata-kata dengan fasih, maka utuslah orang lain." Allah berfirman kepadanya, "Aku akan menaruh firmanku dalam mulutmu dan mengutus abangmu Harun bersamamu. Dan engkau akan memberitahu dia apa yang perlu dikatakannya kepada bangsa itu." Nabi Musa pernah tinggal di istana, tetapi kemudian menjadi seorang gembala. Bagaimanakah Allah menggunakan perubahan dalam kehidupan Nabi Musa ini menjadi rancangan untuk menyelamatkan seluruh umatnya? Matlamat Allah adalah untuk membebaskan umatnya dari 400 tahun perhambaan dan membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Mengapakah, menurut anda, Allah memilih seorang yang sederhana yang mempunyai kelemahan dan ketidakupayaan untuk melaksanakan misi yang besar ini? Apakah yang boleh anda simpulkan daripada kisah Nabi Musa tentang kuasa Allah atas hidup anda dan penjagaannya terhadap anda walaupun ketika anda menghadapi masa yang paling sukar?